Satu jawatan kuasa khas telah ditubuh bagi menangani kes menghina agama Islam dan Nabi Muhammad. Ia melibatkan kerjasama Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Ketua Pengarah JAKIM Datuk Muhammad Nordin Ibrahim berkata jawatan kuasa itu antara lain akan memantau media sosial yang memuat naik kandungan dan hantaran menghina Islam. Ya, kita maklum. Dan kita sendiri pun memang buat kajian-kajian bersama dengan agensi ini. Ada jawatan kuasa di peringkat SKMM dan JAKIM yang memang berjalan teruslah kita. Dan kita mempunyai pegawai kader JAKIM atau bukan pegawai JAKIM yang ditempatkan di SKMM untuk sama-sama kolaborasi sekiranya ada maklumat-maklumat perlu. Muhammad Naif Hilmi. Beliau berkata demikian selepas istiadat Convocation Darul Quran JAKIM kali ke-28 di Kuala Kubu Baru, Selangor. Dalam kes baru, PDRM menerima lebih 480 laporan polis terhadap pemilik akaun Wendy Long yang membuat kenyataan berbentuk penghinaan terhadap Nabi Muhammad di laman Facebook.